Ada kawan minta tolong tengokkan cordless drill dia. Dia dah rosak, bateri dah condemn. Brand MK Power. Okay, ada 4 biji skru. Kita dah buka dah. Okay, ni dalam dia. Dia pakai 5 biji bateri lithium ion 1500 mAh. Okay, sekarang kita cek setiap voltage bateri ni. Okay, ni okay. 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 Okay, bateri yang nombor 4 ni macam masalah sikit. Okay, ni okay ya. Okay, bateri ni kita akan tukar bateri lain. Okay, dia pakai nickel strip. Kita buka ni nickel strip ni, potong. Potong. Okay, sebelah ni potong, belakang ni pula kita potong. Okay, kita dah potong nickel strip ni, cabut nak ni. Okay, kita check balik voltage dia. Okay, dapat 1.84 volt. Maksudnya dah condemn bateri ni. Kita tukar. Okay, kita masuk bateri baru. Okay, kita tekan welder dia. Okay, kita dah welder. Sekarang kita check kapasiti balik pakai multimeter. Okay, kita check multimeter. Okay, dapat 19.5 volt. Okay, dah bateri dah okey dah. Okay, kita dah pasang balik skru dia. Ada 4 biji tu. Kita test. Okay, ni kalau tekan nak check bateri dia, tekan lampu nyala. Okay. Okay.